Okay, so let us continue with chapter 6.2 Equilibrium Constant. Okay, so our learning outcome for chapter 6.2 ni dia agak panjang lah. Okay, so the first one you should be able to define homogeneous and heterogeneous equilibria. Second, you should be able to write expression for equilibrium constant in terms of Kc and uh, Kp partial pressure for homogeneous and heterogeneous system. So, the first one, you should be able to define homogeneous. So, what is homogeneous reaction ataupun homogeneous equilibrium. Uh, homogeneous equilibrium adalah chemical equilibrium in which all the reactants and product are in the same phase. Okay, so homogeneous homo the word homo means same. Okay, So uh, chemical equilibrium ni kalau untuk homogeneous that's mean reactant product dia phase yang sama. That's mean kalau solid solid semua, kalau gas gas semua. For example bawah ni lah. Okay, so this is reactant and to 4 this is uh, NO2 adalah produk. Okay so as you can see the phase for reactant is gas the phase for product is also gas so maksudnya phase yang sama so this reaction is considered as homogeneous equilibrium ataupun homogenous reaction lah okay and then this one SO2 gas O2 pun gas SO3 pun gas okay so ini pun another example of homogeneous equilibrium okay so the next bila ni kau kita kena tulis expression for KC and KP untuk homogeneous dan heterogeneous. Okay, so KC and KP, ini kita guna balik law yang kita belajar dekat chapter 6.1 iaitu law of mass action. Okay, so ada KC, ada KP. Okay, and then KC ni, C ni apa? C ni adalah concentration. Eh? That's mean, kamu kena tulis equilibrium constant dalam bentuk ni lah, concentration. And then, K ni equilibrium constant, P ni adalah pressure. Okay, okay so kita recap balik macam mana cara nak tulis uh, equilibrium constant menggunakan law of mass action tu. So, kita tengok equation ni A, A, B, B, C, C, D, D. Okay, so A, A ni, A ni macam biasalah small letter A ni adalah stoichiometric coefficient. So, A, B, C, D ni adalah stoichiometric coefficient. And then uh, Kc adalah equilibrium constant untuk concentration lah. Okay and for concentration we will just use square bracket to show that itu adalah concentration. Okay and kita belajar dekat law of mass action. Nak tulis Kc, nak tulis K lah kita ambil produk darabkan concentration C darab concentration D to the power of its stoichiometry which is C ni power dia C kecil D besar ni power dia D kecil okay and then over Bawah ni adalah return concentration A, concentration B to the power of A to the power of B. Okay. So, itu cara tulis KC. Okay. So, next kita tengok macam mana nak tulis KP pula. Sama juga produk ni kena darabkan. Okay. So, dalam ni partial pressure of C lah sebab pressure kan. So, PC to the power of C kecil. partial pressure of D to the power of D kecil over return pula so partial pressure of a to the power of small letter a and partial pressure b to the power of small letter b Okay, so the small letter a b c d adalah stoichiometric coefficient kp adalah equilibrium constant untuk pressure lah p tu ada adalah partial pressure of gas in atm kc dia khas untuk phase aqueous and gases phase tapi kalau kp kp hanya boleh ada dalam phase gas sahaja. Okay, so kita dah belajar KC, kita dah belajar tulis KP. So, kita cuba example bawah ni. Okay, so start with example 1. First, saya nak tulis KC dulu. Okay, so kalau KC equal to product dulu kan? Okay, so product kita adalah NO2. So, square bracket NO2. Kenapa square bracket? Sebab ini concentration kan? And then, stoichiometry untuk NO2 ni ada dua depan. So, to the power of 2. Okay, lepas tu bahagi dengan Concentration of N2O4. Okay. N2O4 ni dia depan dia 1. So kita tak perlulah nak tulis 1 tu. Okay. Nak tulis pun tak apa. Tak tulis pun tak apa. So kalau saya setinggal saya macam ni je lah. So this is equilibrium constant punya equation. Untuk Kc. Okay. Tapi kalau nak buat equation Kp pula. Kita tengok macam mana. Okay. So Kp sama juga. Cuma ini adalah pressure. So partial pressure of the product. Which is no 2 okay so to the power of 2 sebab stoikiometri dia 2 bahagi dengan partial pressure of N2O4 to the power of 1 okay nak tulis boleh tak tulis pun tak apa okay so that is Kc and this is Kp settle Alright, so kita tengok example tu. Okay, so example tu, let's start with KC. Sama juga macam tadi. Ambil concentration product. Cuma kali ni kita ada dua product kita. Okay, so ini product kita. So, CH3 COO minus. Okay, so depan ni 1. So, power dia 1 lah. Okay, and then darab dengan concentration H plus also to the power of 1 and then settle untuk produk so over dengan reactant reactant kita adalah CH3 COOH to the power of 1 okay. so that is our KC next kalau soalan minta tulis KP for this one tak ada KP. Sebab apa? Sebab ini aqueous, ini aqueous, ini also aqueous. Okey, so macam saya cakap tadi, KP untuk gases phase sahaja. Okay so for example 3 kamu abaikan je example 3 ni. Okay and then for try this you can try this on your own. Okay so let us have a look at important point here. Okay so dia cakap dekat sini the equilibrium constant KC and KP is dimensionless no unit quantity. Okay so that's mean you don't have to write unit for KC and KP lah. Okay and then as you can see over here KC equal to 1.67 and there is no unit here okay tapi you have to write temperature lah kalau boleh because for your information KC and KP the value is dependent to temperature value dia bergantung kepada temperature if the temperature change then the KC and KP will also change So next kita tengok pula cara nak tulis equation KC and KP for heterogeneous equilibria But before that, we need to understand what is hetero, okay? Kalau homo, sama. Hetero means tak samalah. Okay, so chemical equilibrium in which the reactant and product are present in more than one phase. So kiranya, kamu ada reactant, kamu ada produk, tapi reactant dan produk kamu, phase dia lebih daripada satu. For example, ini reactant ni, phase dia solid. And produk dia adalah solid dan gas, okay? So, kalau kamu nak tengok, inilah lebih kurang macam ni. So, CaCO3 adalah solid ni, yang macam timbunan ni. Okay, and then uh, CaCO3 solid ni dissociate to form CaO. So, CaO is also solid. And then also dissociate to form CO2. So, CO2 ni lah yang bulat-bulat atas ni. Okay. So, kiranya dia ada dua phase lah, solid and gas. Okay, So, kita tengok Kc and Kp expression for this equation. Okay, so this is the equation. Sama je macam sebelah ni. And then, Kc uh, dia adalah concentration of CO2 darab dengan concentration CaO. Okay, over dengan concentration CaCO3. Tapi kalau kamu tengok CaO dengan CaCO3, dia cancel out kan. And dia tulis sini concentration CaCO3 constant, concentration CaO constant. Okey, so kenapa? Okey, macam tadilah saya cakap tadi. KC untuk gases and aqueous phase. Okey, tapi kalau uh, KP untuk gases phase sahaja. Alright, so dekat sini kenapa dia letak rule macam ni? Sebab uh, concentration of pure solid and pure liquid adalah constant. Okay, so kiranya dia tak berubah lah. Okay, so disebabkan dia tak berubah, so dalam heterogeneous equilibria, kita hanya akan tulis KC untuk gas dan echo sahaja. So macam dalam ni, ini solid-solid, ini gas. So KC untuk ini adalah CO2 sahaja. And then next, kita cuba example. Nak faham kan? Okay, so kita tengok example one. Nickel solid plus 4CO gas menghasilkan NiCO4 gas. Okay, so kalau saya suruh kamu tulis KC for this one, kamu kena ambil produk. Okay, so since produk dia adalah gas, so kita boleh tulis. So, concentration nickel CO4. Okay, sorry, square bracket. Okay, and then depan dia one, so ini pun one lah. Over. Untuk yang nickel solid ni, ini tak perlu ambil lah. Tak perlu ambil sebab ini solid. Pure solid tak perlu ambil. Kita ambil gas dan echo saja. So, for CO yang kita ambil. So, CO to the power of 4. Okay, so itu KC untuk equation ni lah. And then, kalau minta KP pula, uh, since dia face gas, so ini gas, ini gas, so boleh ada KP lah. That's mean partial pressure of NiCO4. Okay, so to the power of 1 divide with partial pressure of CO to the power of 4. Okay, solid ni pun kita tak ambil. Okay so that is Kc and Kp for example one. Okay and then Kc for this one adalah kita ambil phase gas sahaja dan equal so O2 gas to the power of 1 divide with concentration of CO2 to the power of 2. Okay and kalau dia minta Kp equal to partial pressure of oxygen to the power of 1 over partial pressure of CO2 to the power of 2. Okay, so settle dah. Uh, then next one, try this one, try this two ni boleh cuba sendirilah. So, I think that is all for this video. Okay, so thank you semua. Bye-bye.